dia tak ada isu menolak gaji satu bulan untuk kita mengisi tabung pendidikan UMNO. Kerana tujuannya tu amat baik untuk UMNO menyediakan satu tabung untuk kita membantu, ya, bukan kita itu one off bantuan, bukan beasiswa, ya, bantuan one off kepada anak-anak Bumi Putera, Melayu ataupun sesiapa saja yang benar-benar memerlukan bantuan untuk mereka menyambung pelajaran, ataupun ada yang telah pun belajar tetapi banyak yang tak mampu, kadang-kadang nak bayar duit exam dia. Ini merupakan tabung yang ditubuhkan khusus untuk tujuan tersebut, dan kita akan ada lembaga pemegang amanahnya yang mengurus tabung ini. Dan menolak satu bulan gaji itu bagi kami, bagi saya lah, amat kecil sangatlah sumbangan kami, ya. Tetapi kita berharap supaya lebih ramai lagi lah mereka-mereka yang mampu untuk membantu dan menjayakan tabung ini. Datuk kan sebut bagaimana sekarang ni kebanyakannya kena ada mentaliti untuk menang. Jadi daripada ucapan Presiden itu, bagaimana dia boleh menaikkan lagi semangat ahli UMNO untuk mendepani PR yang akan datang? Iyalah, pasal bila dah kalah ni, bila nak menang, it take extra effort to win back, nak menang balik. Sebab tu saya cakap tadi bahawa kita kena masukkan dulu dalam mentaliti untuk menang. Bila kita dah masuk dalam kita punya pemikiran untuk menang, maka perbuatan kita itu menjurus kepada kemenangan. Mana termasuklah daripada segi kita punya perbuatan, kita punya gerak kerja, and then kita punya pertuturan, pemikiran kita, semua ke arah kemenangan. Jadi kena do the right thing lah. Tapi dan benda tu bukan boleh buat setahun atau dua minggu nak pilihan raya. Dia kena buat 4.5 years. Kena spend, kena devote the time. Tell the voters that kita nak apa, betulkan balik apa kesilapan kita yang lepas. That's it.